Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada semua rakan serta follower FB Soleha Mat Taha. Okey, ada siapa sekarang yang menemani live Soleha pada petang ini? Boleh tolong share dan boleh tolong kongsikan laju-laju Soleha punya link FB live pada petang ini supaya lebih ramai orang yang akan dapat manfaat daripada perkongsian ilmu yang berkat, insya-Allah. Okey, hari ini merupakan sharing ilmu daripada Soleha hari yang ke-311. Tajuk hari ini adalah bagaimana kita nak mengatasi rasa putus asa. Semua orang pasti pernah rasa kecewa kan? Pernah rasa give up, pernah rasa down. So, macam mana? Macam mana cara untuk kita bangkit, untuk kita terus semangat, untuk meneruskan kehidupan dengan penuh perasaan reda dan berlapang dada? Okey, dengarkan perkongsian Solehah sebentar lagi, insya-Allah. Tapi sebelum tu, mari kita sama-sama mulakan sharing ilmu kita dengan selawat dan juga doa seperti kebiasaan, insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah ya Mujib. Okey. Okey, anda telah mengenali Soleha. Okey, welcome kepada new follower dan new friend list FB Soleha Mat Taha. Memperkenalkan diri, Soleha adalah great leader ataupun stokis bagi bisnes FTR kawasan negeri Johor. Alhamdulillah telah bersama dengan dakwah FTR dah masuk tahun kelima, insya-Allah. Okey, Soleha mempunyai hampir 400 orang ejen dan 100 orang dropship yang berdaftar under tim Soleha. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah. Okey, hai, thank you Angah Masyita, hai Kak Yana, hai Kak Zamila. Okey, tajuk kita pada petang ini, bagaimana kita nak mengatasi rasa putus asa. Kadang-kadang kita ni semangat turun naik kan? Kadang-kadang terlebih semangat, kadang-kadang hilang semangat. So, bagaimana? Bagaimana untuk kita terus bangkit, untuk terus semangat dan reda dengan segala qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, saya nak share dengan anda 7 poin yang sangat-sangat bermakna untuk kita, insya-Allah. Hai Nadia, waalaikumsalam. Okey, yang pertama, untuk kita terus bangkit daripada perasaan putus asa dan give up, yang pertama adalah kita kena faham konsep Asmaul Husna. Asmaul Husna iaitu Allahu ya Sami'. Allah Maha mendengar. Kalau kita ada masalah, pastikan kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. First kali, kita cari Allah dahulu. Sebabnya Allah itu adalah Allahu ya Sami'. Allah Maha mendengar. Segala rintihan kita, segala aduan kita, segala masalah kita yang membelenggu hidup kita, bersandarlah kepada yang hak, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan segala isi alam ni. Jangan kita first kali kita mengadu dekat orang, tetapi first kali mengadulah dan carilah Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah adalah is the best place. Macam mana kita nak mengadu, kita nak merintih, kita nak menangis, carilah Allah. Sebab kadang-kadang bila kita putus asa ni, sebenarnya kita terlebih fikir. Kita terlebih dipengaruhi dengan emosi negatif. Sebab tu bila kita dalam keadaan negatif, kita cepat-cepat ambil wuduk, kita cepat-cepat cari Allah. Sebabnya Allah ni memang tempat kita bersandar 100% hanyalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesungguhnya Allahu ya Sami'. Allah tu Maha mendengar. Siapa lagi kita nak mengadu kalau bukan kepada Allah? Dan seterusnya, kalau kita masih belum merasa lega, carilah seseorang yang boleh menjadi good listener.
Sebagai contoh, kalau kita ada sahabat rakan baik, kalau kita ada circle positif, kawan seusrah ke, kawan sejemaah kita yang sangat-sangat positif, kita minta pandangan dia dan kita ceritakan, pinjam bahu kepada dia. Sebabnya kita kadang-kadang tak tahu apakah best solution yang kita kena ada dan kita perlu cari, dan kawan kita itulah yang akan membimbing kita dan akan memberikan pendapat dia, akan memberikan semangat kepada kita untuk kita terus bangkit. Itulah sebaik-baik hamba. Yang first, cari Allah dahulu, and then kemudian barulah cari pendengar yang setia, insya-Allah. Okey, yang kedua, bagaimana cara untuk kita mengatasi rasa putus asa yang terlampau membebankan hati kita? Kadang-kadang kita rasa, ya Allah, bagaikan ada batu yang menghempap dada kita ni. Rasa sakit sangat-sangat. Rasa macam, ya Allah, aku dah tak tertahan dah. Seperti kata Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak akan menguji kita di luar kemampuan kita. So, kalau kita yakin kepada Allah, sesungguhnya Allahu ya basir. Allah tu maha melihat. Allah melihat apa yang berlaku di sekeliling kita, apa yang sedang ujian yang kita tanggung, Allah maha melihat. So, yakinlah segala rasa putus asa kita ni akan Allah angkat, akan Allah bawa jauh-jauh daripada kehidupan kita kalau kita reda dan sabar. So, kita melihatlah pada sudut yang positif, pandanglah pada sudut hikmah, insya-Allah. Allah tak akan uji kita kalau kita betul-betul tak mampu. Tetapi Allah uji kita sebab Allah tahu kita mampu hadapinya, kita mampu untuk mengatasi ujian tersebut. So, Allah titipkan ujian kepada kita. So, yakinlah Allahu ya basir. Allah melihat segala usaha kita. Adakah marketing kita dengan Allah kuat ataupun lemah? Allah melihat. Allah maha melihat adakah kita ni seorang yang menjaga hubungan sesama manusia, jaga reda keramat hidup, jaga reda suami ataupun ibu bapa kita. Allah maha melihat. So, kalau kita rasa putus asa, kalau kita rasa nak give up, rasa susah nak bangkit, ingatlah dan yakinlah bahawa Allahu ya basir. Allah maha melihat. Allah melihat segala kita punya usaha, kita nak bangkit. Adakah kita banyak akan bangkitkan diri kita dengan amalan yang mendekatkan diri kita dengan Allah? Sebagai contoh, marketing langit kita bagaimana? Adakah bila kita ada ujian, kita ada masalah, kita terus down, kita terus give up, tak nak bangkit? Allah maha melihat. So, yakinlah segala usaha kita ni akan Allah balas, tak di dunia, akan Allah balas di hari akhirat kelak, insya-Allah. Okey, yang ketiga, bagaimana untuk kita bangkit mengatasi rasa putus asa ni? Yang ketiga adalah kita bersabar dan jangan tergesa-gesa. Sifat orang manusia ni selalu dia kalah dengan perasaan suka nak cepat, tergesa-gesa nak capai sesuatu tu, tak sabar. So, sebagai manusia, kita kena sabar, kita kena trust the process. Ujian Allah ni, Allah bagi kepada insan yang tepat, insan yang bertuah. Sebabnya di sebalik ujian Allah sebenarnya ada hadiah, ada pelangi di sebalik badai yang melanda ni. Kalau kita sabar, insya-Allah kita akan beroleh hadiah yang sangat indah selepas tu. Banyak kali Solehah pesan dekat kawan-kawan Solehah, dekat tim Solehah, kalau ada ujian, hadapinya dengan reda, hadapinya dengan sabar. Sebabnya ujian Allah ni, Allah titipkan ujian sebab Allah nak bagi kita hadiah hebat selepas ujian yang kita lalui itu dengan penuh sabar dan kita trust the process. Jangan kita rasa tergesa-gesa, jangan kita rasa nak marah, jangan kita rasa merungut-rungut. Sebabnya bila kita banyak komplain, kita banyak merungut, kita banyak bising-bising, akan menyebabkan Allah murka kepada kita. Tetapi kalau kita sabar, kalau kita hadapinya dengan perasaan reda, insya-Allah segala masalah ni akan berlalu dengan semudah-mudahnya. Allah akan menarik segala kesakitan, kepayahan, keperitan dalam kehidupan kita kalau kita hadapinya dengan sabar dan tak tergesa-gesa. Pastikan bila kita nak minta pertolongan Allah ni, kita minta dengan perasaan sabar, reda, rasa rendah diri, penuh tawaduk, insya-Allah. Kita sebagai hamba, kita kena sabar dan trust the process, insya-Allah. Okey, yang keempat, bagaimana untuk kita sabar dengan kerana hidup yang Allah berikan, ujian yang Allah berikan saat ni? Yang keempat adalah solat dan sabar adalah kunci sebuah
kejayaan. Di mana dalam surah Al-Baqarah Allah berfirman, fasta'inu bis-sabri was-salah. Mintalah pertolongan Allah dengan cara solat dan sabar. 2S ni kita tak boleh tinggalkan. Sebab bila kita ada masalah, Allah suruh kita solat. Allah suruh kita sabar. So kalau kita ada masalah, janganlah kita tinggalkan solat. Sesetengah manusia silapnya, bila dia ada masalah, lagi dia abaikan solat dia. Lagi dia tak nak menunaikan solat. Lagi dia tinggalkan tikar sejadah. So salah macam tu. Sebaik-baik manusia, bila ditimpa dengan ujian, musibah, bala, kita hendaklah bersihkan diri kita. Kita kena solat, kita kena sabar, dan dalam solat tu akan kita jumpa jalan penyelesaiannya kalau kita fokus. Kita fokus terhadap solat kita, kita khusyuk, kita tawaduk terhadap solat kita, kita doa dan meminta bersungguh-sungguh kepada Allah, insya-Allah jalan keluar akan Allah tunjukkan kepada kita. Kalau kita ada masalah, buatlah solat istikharah, minta petunjuk Allah. Sesungguhnya Allah tu maha adil, maha memberi pertolongan. Cuma kita je, kita silap sebab kita kata Allah tak nak bantu kita. Padahal kita nak tadah tangan pun, nak bentang tikar sejadah pun berkira-kira dan tak ikhlas. So di sini, bagaimana kita nak ajar diri kita supaya reda, supaya terus bersangka baik dengan Allah. Banyakkan amalan yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah. InsyaAllah hati kita akan menjadi lapang, hati kita akan menjadi lebih bahagia, dan hati kita akan reda terhadap segala ujian Allah. Okey, yang kelima, bagaimana untuk mengajar diri kita supaya kita terus bangkit, tak terus give up dalam kehidupan kita. Yang kelima adalah sibukkan diri. Sibukkan diri dengan amalan kebajikan. Sebagai contoh, banyakkan aktiviti kerohanian, pergi kelas-kelas ilmu, pergi kelas mengaji, berguru, dan carilah orang-orang yang betul, iaitu ustaz, ustazah. Bergurulah dengan mereka. Dan salah satunya, bila kita rasa diri kita down, diri kita tak ada semangat, carilah seseorang yang boleh memotivasikan dan boleh menaikkan semangat kita. Sebagai contoh, kalau leader kita adalah orang yang boleh membangkitkan semangat kita, carilah dia dan mintalah bantuan dia, mintalah kata-kata semangat dan motivasi daripada leader kita. Dan kalau kita mendekatkan diri kita dengan Allah dengan cara sibukkan diri, aktiviti kebajikan, pergi rumah anak-anak yatim ke, pergi ke rumah orang tua ke, sebab di sana akan automatik kita rasa perasaan insaf, sebab ada lagi golongan yang lebih susah daripada kita. Sedangkan kita selalu rasa diri kita lah yang paling susah. Tetapi sebenarnya ujian yang Allah berikan kepada kita tu adalah mengikut kemampuan masing-masing. So kalau kita rasa give up, rasa stres, rasa down, carilah sesuatu dan buatlah aktiviti yang boleh mendekatkan kita ke arah untuk mentarbiah diri kita, dekatkan diri kita dengan Allah, dekatkan diri kita dengan pencipta. InsyaAllah bila kita tengok orang lain susah, diri kita akan insaf dan kita bersyukur. Kita bersyukur kita masih ada nikmat kelapangan hati, kita masih ada nikmat beribadah dengan rasa tenang. Itu adalah satu-satu rezeki yang sangat luar biasa sebenarnya. Okey, dan yang keenam, bila kita rasa give up, bagaimana kita nak mengatasi rasa putus asa yang terlampau sangat ni? Yang keenam adalah bacalah bahan berilmiah. Sebagai contoh, Soleha suggest adalah FTR lah. FTR ni adalah satu buku yang boleh reset kita punya niat, yang boleh tegur kita, yang boleh nasihat kita. Kadang-kadang kolam hati kita sendiri tak bersih, kolam hati kita sendiri kotor. Sebab tu kita kena kelorok keladak-keladak hati kita. Kadang-kadang kita penuh dengan penyakit hati, kita penuh dengan segala perkara yang boleh membuatkan kita down sendiri. Sebab tu bila kita baca bahan berilmiah, insya-Allah FTR, baca-baca sentap, insya-Allah bila kita baca tu, insya-Allah akan menjadikan diri kita termotivasi, akan menegur kita dan akan menginsafkan diri kita. Itulah bila kita baca FTR, bacalah bahan berilmiah. Selain tu kita baca Al-Quran, baca tafsir Al-Quran, baca kitab-kitab fadilat amal, insya-Allah segala bahan-bahan motivasi, bahan-bahan ilmiah yang boleh membangkitkan semangat diri kita, kita baca dan dekatilah. Jaga circle kita. Contohnya kalau kita rasa kita keseorangan, carilah kawan-kawan yang positif. Carilah jemaah-jemaah yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah. Joinlah usrah-usrah yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah. So itu adalah yang keenam.
baca bahan berilmiah. Dan Al-Quran is the best medicine ever. Al-Quran ni adalah ubat yang paling mujarab untuk mengubat hati kita yang lara. Sebab tu kalau seseorang dia tinggalkan Al-Quran terlampau lama, jangan pelik kenapa hidup dia stres, hidup dia buntu, hidup dia stuck, sebab dia semakin jauh daripada rahmat Allah. Sebabnya orang yang baca Al-Quran ni, sebenarnya rahmat Allah sedang menyelubungi hidup dia. Hidup dia penuh dengan terang benderang. Cahaya Al-Quran tu sendiri akan membantu dia menunjukkan ke arah yang benar dan bukan jalan yang sesat. Dan yang terakhir, bagaimana kita nak mengatasi rasa putus asa adalah dengan mendekatkan diri kita dengan Allah. Jaga connection kita dengan Allah. Solat kita bagaimana? Solatlah awal waktu. Hubungan kita dengan keramat hidup macam mana? Jadilah anak yang soleh dan solehah. Jadilah isteri yang solehah, insya-Allah. So, jaga hubungan dengan Allah, insya-Allah. Banyakkan sedekah, banyakkan zakat, banyakkan berbuat baik kepada orang lain. Insya-Allah Allah akan permudahkan jalan kehidupan kita. Sebabnya, bila kita permudahkan hidup orang lain, insya-Allah Allah akan permudahkan kehidupan kita, dunia dan akhirat. So, bila kita sentiasa positif, hidup kita pun ceria, hidup kita bahagia dan kita pun dapat melaksanakan ibadah dengan rasa senang hati, dengan penuh kegembiraan. Anda pernah tak rasa? Sebagaimana bila kita beribadah tu kita rasa excited sangat-sangat. Kita rasa, ya Allah, rindunya dengan Allah. So, itu adalah tanda sebagaimana hati kita sentiasa ingat kepada Allah, hati kita sentiasa berserah kepada Allah. So, jaga hubungan kita dengan Allah. Pastikan hubungan connection kita dengan Allah strong. InsyaAllah kebahagiaan akan menjadi milik kita, insyaAllah. Okey, sekadar ini sahaja perkongsian Solehah pada hari ini. Semoga bermanfaat. Solehah minta maaf kalau ada tersalah info ke, tersasul ke. InsyaAllah Solehah cuba perbaiki untuk lain masa. Solehah minta maaf sebab sesungguhnya Solehah pun adalah manusia biasa. Semoga anda kaya berjaya dunia akhirat. Solehah sentiasa doakan agar anda semua berada dalam kasih sayang Allah, sentiasa dipermudahkan urusan dunia dan akhirat, insya-Allah. Okey, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.